berada di tengah astaka bagi sesi penyampaian hadiah. Dimohon pasukan Lynx kategori bawah 12 tahun berada di kawasan tengah astaka bagi mendapatkan tingkat anda, dan juga pasukan Wallabies diminta untuk berada di tengah astaka bagi sesi penyampaian hadiah. Mungkin persona ataupun Gen 2 dengan kicin Doraemon. Kicin Doraemon boleh jumpa di meja Rusty sekarang. Terima kasih. Panggilan kepada pasukan Wolf dan Segamat Raven, anda diminta untuk berada di kawasan menunggu, dan juga pasukan Lynx dan Cobras, anda diminta untuk berada di kawasan menunggu. Yeah!
Sekali lagi panggilan untuk pasukan Lynx dan Cobrats, anda diminta untuk berada di kawasan menunggu kerana perlawanan ke-22 telah pun tangan. Selepas ini akan terus berlangsungnya perlawanan yang ke-23. Olo. Come on.